Tinggal kal gaan nokon gina hitam. Apaan mara? Petrol kali ni kasih. Mari kiri. Petrol kali ada jalan deh. Pancar aja. Pancur pump kau teriak. Apa paru itu? Eh, pump nak kari. Kau dor tadi masa pump dek. Par dalam pump. Wah, jauh way mara. Macam tu pump dia ni. Wah, ya pulme mara. Ani ya dor pulme masih nulai mara. Antu, pulme kawan muka tu na. Kainnya kawan muka tu. Kalau mala muk kalah re. Bahas ulte mana lagu dah tali mara. Wah ini. Wah mara. Ani ya dor pulme masih nulai mara. Ambar tu re. Ambar tu re pulme masih nulai.